Tong. Dua, telok. Ayo. Tulih, tulih. Ayo, tulih. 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 Mana apa menang, Bob? Mana buat John. Boleh lah ya, Bob. Mari. Wah, mana? Ada. Ajo. Wah, ada ini dong. Mana? Seger. Ceceknya mana mun sembi raup cem-cem nyari. Ingat suarga. Mak diri. Mun macam dalam mapan ni. Sip. Ngening lah. Mun habis dah lah ngening. Ban pak kuat. Mun warna lomba je mak pok. Lomba 17-an ni. Ban melakin anu kau lagi. Ban cuma penguat. Anu wa. Poskadon, ya. Enom deki. Ngak pengakan batu hujan. Meletaan bun. Melekuatan agan. Bun je berak lama kalah melolo. Mun anu ban menang melolo ban masih abus nara. Cek berak mata dusang ko ban melolong ko ngare benare. Masa sama tahu dosa kok benda jodoh lawannya berpo. Sebelum jatuh kalah pun bang. Sebelum menurut orang bang. Kan engkau si tahu dosa goreng. Ya. Ya. Kau menang. Sip mama jangan lelah. Latihan pun. Sebelum orang lomba. Malah sip. Ish. Ma anyar ma jan hitre. Engko buan kok sokon. Onjo rajo le. Kuat lah, nyaman lah. Rajo bek. Coba tanya gini ore. Si. Si mandi ma jan anyar menit. Oh iya kak. Ku sing aji aji. Si. Enjo le bur jeng. Iya le bur kak. Tapi hilu le aji. Wah anu le kak. Lemanem nah, lemanem nah. Iya. Cen ngono apa ning nah ji? Bae ben ora lomba rek. Lomba apa? Bo. Tu ora teku. Bo iya ri, 17-an iya kak. Bella ti eh. Iya 17-an. Lah lah. 17-an. Iya, 17-an. Ngono lomba apa ji? Ma bodo lomba tarik tambang iku wah. Macan boros ngaji. Yan kono are tambang bon. Bo teku. Bari iya lah kak. Kemarin meri teku rek. Tambang jot. Are. Jangan saya langak dana lah dana lah. Cok ros koros kan, nama aja nih mau mengamu. Lah, lagi cok le caler eh. Aduh, kak boleh ngaji baji, cok koros it buruk. Lah. Oh, aduh, mengaji baji. Lah. Mereka tak mau kubon. Mapan bulan geng koros berapa berunji? Hari ya kak, begilo. Eh kak, bodoh. Lo bahas mika posyan dua mereka seratjo. Mereka punya apa kak? Bayi mereka jen lempu. Besuntik kak. Oh, tak kira menang rejo. Besuntik kak ber wah. Iya, hari ada tak kira menang jejak mentari tambang ji koros. Ada iya jejak le cale kak. Wah, muncul tungguan kenyataan nih jejak. Tak tahu rekan berapa ribu. Aduh, tak tahu jejit. Tak tahu rekan nih kok tegala berapa. Bawaan tandi jangan macam mana. Bandi mun kok. Berapa ya tuh? Mana? Munaan wah. Enggak apa kok macam nggak bisa nembanji. Enggak bu, kan bila tahu tangdi. Kondi banyak ruah. Wah, setong nak tahu jawaban geng. Bendi boleh mak. Boh, nyar gila. Bodoh saing nang. Iyalah mana mun itu wiko lah. Boh, bi tang macan. Tari tambang yo. Yo tari tambang. Oh, banyung sang nyung let re. Iyalah patut tiba. Bodoh tanu. Boh, iyo marah. Boleh taan no jo. Iyo. Jing di marah ning di malah. Nang nang tara bagi jo. Buning no. Iyo. Di tempar bod. Bodoh merah tempar wak.
Ya, kemarin dim matampar jo. Dewa wai di sawah. Lalang ku tang di bilah. Bendi matampar jo. Oh, rajong tang di. Di mana le, Bang? Akan tu ni. Oh, di neraka beras. Haram botok. Oh, bemar. Haram badu bi ma jana bau. Dia yang ada berapa tarun? Taruan ko tu re. 2 juta deal. Oh iya. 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 Mengko tak nyoro jo lagi. Bo iya detik macam. Ya, bo Allah. Oke. Oi, tabung ngabon. Ya, pemenang yo. Macam lapar dia. Ya, itu salah kan anak nombon. Pemenang yo. Cok dulu ni kau taron aja bolan ni. 2 juta taron. Ya. Ya, enggak bon. Sore kada boleh menang re. Macam apa? Kelu wahid re. Ya. Cok macam bo cuba ngak ruak, ya. Cok macam koros ngak ruak, ya. Ki tang nantang. Ya. Tak terima jo wahid re. Ya, utek lemari ro. Hah, kau tak terima je. Mana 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 mana, tuli tuli tuli. Kau tak terima wah bani etang tang wah. Ayo, ayo, noro, tari tembang. Hah. No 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 no. Cak macam raja ngari ya bani etang tang. Eh. Ente lu. Tai kun te tam mer lah. Oh ya ah. Dan ada dan ada. Bun mentai bani ibun mere oreng mi. Ente lu. Oh, ente lu. Bo, ni jalan tu. Maju. Nono. Eh, bahan wong kau benti atampar. Yang ala atampar kok. Maju. Maju. Lawan minta boleh cokan burungnya tarik tambang ya tambang ngamuk nih di sama dan bila bener musot maju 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 apa menang marin tarun 2 juta marin iya deh ya unggu marah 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 coknya bentar cok ya tangdi gua apa nama Ari iya bon. Oh. Marah, marah. Pamat tujuh. Oh, re kan. Oh, jangan dengan dok merah jan re. Tak bat. Jangan dengan oh, ring se pala kak, lah kak. Bola tak tahu dok. Aduh. Apa je bon? Kami ni saik mah baik ben. Oke. Lah, ge dok rembai tak bat. Tak tahu je. Jangan tahu bon. Ha? Boi lah. Ha, boi marah jojo makan makra. Aduh. Oh, ayat tu dah iya dia. Engkau tak kuat je dengan Nur. Arya, Arya. Kena Arya. Eh, awak ada kau yang mampu. Tahu je. Oh. Merian mah jangan bunji huai nak kenyak. Senek ku inelah tang di. Lah lah lah. Desa. Bemar kau yang dari lah. Desa marang. Bai lah kong gire gire ta ya bi. Oh iya iya marang. Ha. Marang. Marang nyil. Lah tenang tenang tenang. Ha. Ha. Ya ya. Marang. Boleh je. Bunji tak ku. Ya bentar je. Ada. Ayah dah nak ada, dah nak ada. Eh, keadaan, keadaan tu. Ha, nak ada. Ya, aku iki, ya, ya, aku iki kini kakan ji. Ya, ada. Hmm. Ben, desaan, desaan. Ben masih tere. Bo. Iyo. Ya, ada. Ya. Ada. Hello. Ada. Nundu. Nundu tere. Bang. Dua. Telok. Wuh, ayolah. Mana, apa menang ni? Menang kau hari ni. Ayo, mana? Bok, nurun. Bok, enjak ni. Ya, ya. Tidak, tidak. Oh, ya, ya, apa ni? Tidak, tidak. Bok, hari ni. Bok, terser ni. Ada, bok, terser ni. Udah menang kalan. Oh, hari ni semua. Iya. Oh, ya, tuli hari ni. Kedesan ni, kedesan ni. Manya-manya kedesan tu, Dion. Ah. Kek, botak ku juga. Boy, ya, mundia. Ah, nombelah nak lah. Ya. Ya, ya, nak lah, beris, bang. Telo. Wah, tampar wah kalah ke Rizro. Betat saji. Hari yang? Ya. Ya. Nak lah. Berdina ada apa tu? Baik, dina lah. Ya. Bermula lebat dari dia kalah ayo. Baik, iya.
Iya deh yo. Marah marah marah. Iyalah iya, kata kok. Pergi nan di ban, pergi nan. Tersan ni. Telu telu. Tong. Dua, telok. Ayo. Tulik tulik. Ayo tulik. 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 Mana apa menang kok? Di ban ni buat son bola yo pokol. Mari. Wah wah. Ada. Aco. Ba, are ni do rumre. Lah ayo tajo tajo. Iya. Baca boleh buka lah pun. Wah kalah maren ni. Aduh. Kalah lagi maren ni benji. Kalah maren. Aduh. Wah kalah lah. Menang pun. Menang kok. Muntatia. Menang kok muntatia. Menang. Wah dia lecut lah. Wah. Tiba-tiba nyarap ji. Wah. Bengang tak hebat. Boti ni tak tahu. Wah ada tak macam ni kak. Menang lah. Tunggu dia tulis. Sabun. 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 Mendema pun. Wah. Pesin pun. Bengalah pun. Berapa 1 juta kau masih? Wah, 2 juta. Meni kau cakap 1 juta. Ada meni kalah macam kalah bu. Jo kalah jo kalah. Keluar ke dia. Nah, ini perlu dibun. Masa akan lebol kan dia? Iya, 1 juta. Kalau kalahan macam lah. Bu. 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 Mana kau menang mesti aja kena. Mentai lu kak. Ya. Wah, aduh, jo alasan jo. Pesih kau yang macam rebang. Aduh, aduh, remerah. Berita aduh, gitu. Lah, lah, pokok. Anjar dia. Adinya aku tak kagak lepas sok nak saka. Bon acun cima do remo bon. Magari burin. La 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 ke jaminan kat pire. Ala bu. Kita tunggu jaminan wah sekali. Ya. Buka buka buka. Ya mari. Oh jebra ada ini. Boil bon tak bisa jo. Ya bon nano meledi se ke rumah. Majan be rumah rong goro. Tengah kena 2 juta sandal lah. Main-main nan bon. Ya. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Cuci pun jadi tak guna. Ya, mak tak latihan gue pun. Ya.